Sempena Hari Malaysia, Sarawak berharap kestabilan politik negara terus dikekalkan. Selain yakin tuntutan Perjanjian Malaysia 1993 dapat dicapai berlandaskan konsep Malaysia Medani. Itu antara paparan dari Bumi Kenyalang. Langsung bersama Nur Sila Talaha di Kuching. Silakan. Terima kasih, Otto. Kestabilan politik di Malaysia perlu dikekalkan agar semua pihak dapat memberi tumpuan terhadap usaha membangunkan negara. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg menerusi teks ucapan sambutan Hari Malaysia peringkat Sarawak yang dibacakan timbalannya Datuk Ahmad Douglas Ugah Ambas berkata, ia penting kerana negara perlu bersedia menghadapi cabaran ekonomi global. Malaysia harus bersedia untuk mencari kaedah baru untuk menangani perubahan dan ketidakpastian, terutama ketika dunia bergerak menuju ke era yang penuh cabaran. Ini termasuk isu-isu kritikal seperti pengembangan teknologi, perubahan iklim, alam sekitar, sifar karbon dan pancerian bahan api tanpa emisi karbon. Katanya, Sarawak telah menjadikan keharmonian sedia ada sebagai platform untuk menyediakan pembangunan yang kondusif serta mampan. Oleh itu, sempena sambutan Hari Malaysia, Premier berharap negara terus bergerak maju dan makmur serta diiktiraf dunia sebagai sebuah negara yang progresif. Sambutan Hari Malaysia peringkat Sarawak diadakan di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Sri Aman dan dihadiri Yang di-Pertua Negeri Tun Perhin Sri Wan Junadi Tuanku Jaafar serta isteri Tuh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Sementara itu, dalam ucapan sama, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari yakin semua perkara di bawah Perjanjian Malaysia 1963 MA63 akan dapat diselesaikan selagi Kerajaan Persekutuan Sarawak dan Sabah boleh duduk bersama serta berbincang dalam suasana berlandaskan konsep Malaysia Madani. Permintaan Sarawak berdasarkan MA63 adalah usaha untuk membetulkan dan menunaikan hak dan keistimewaan Sarawak yang terkandung dalam Perlembagaan Persekutuan dan Perjanjian MA63. Sebanyak 11 perkara yang telah diselesaikan, tetapi ada lagi yang masih memerlukan perbincangan pasangan antara Yang Menghormat Perdana Menteri, Ketua Menteri Sabah dan saya sendiri. Justru, beliau menzahirkan ucapan terima kasih kepada Perdana Menteri yang telah menaikkan kadar pemberian khas interim untuk Sarawak dan Sabah kepada RM600 juta. Usaha itu seperti mana terkandung dalam Perlembagaan Persekutuan selaras dengan Perjanjian Malaysia 1963. Dua lagi depo simpanan keperluan bencana akan dibina di Sarawak sebagai tambahan kepada depo sedia ada di Muara Tuang, Samarahan. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Nancy Shukri, setiap depo perlu mempunyai kelengkapan bantuan untuk 30,000 penduduk yang terjejas akibat bencana. Barangan ini untuk diedarkan dengan... Katanya keperluan tersebut seperti khemah, tilam, selimut, kerusi roda dan makanan kering berjumlah 432 tan. InsyaAllah kita Miri dan Sibu. Kita tengah mengenal pasti lokasi yang bersesuaian. Kita takut kalau Sibu, lokasi itulah, kalau Sibu ni selalu banjir kan, jadi kita mencari tempat sudah dikenal pasti, tapi bagi kami, kita orang Sarawak, kita tahu saya cakap itu tidak bersesuaian kerana ianya tempat itu mungkin berlaku je banjir. Jadi kita kena cari tempat lain lagi. Miri pun, kalau Miri itu dirasakan tempat itu lokasinya okey, tinggal nak tender lah lagi. Jelas beliau lagi, sebuah depo dianggarkan bernilai RM61 juta untuk pembinaan namun tertakluk kepada pelan akhir yang diluluskan kelak. Pada masa sama, kementerian juga akan menambah beberapa mini depo sebagai persediaan perubahan iklim dan cuaca luar jangka. Dato' Sri Nancy ditemui selepas mengadakan lawatan ke depo simpanan keperluan bencana di Muara Tuang, Samarahan. Beliau kemudian menyempurnakan pelepasan konvoi Kemara Kasih KPWKM 2024 yang akan menjelajah seluruh Sarawak dan berakhir di Lawas 21 September ini.
Aktiviti jualan dan pengagihan gas dijangka berupaya mengembangkan hasil pendapatan negeri. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Datuk Sri Julaihi Narawi berkata ia tidak mustahil dicapai dengan penguasaan tunggal syarikat Petros yang berperanan penuh sebagai agregator gas. Masa yang akan datang dan insyaallah apabila kita mempunyai peranan sebagai aggregator, ianya juga dijangka akan menghasilkan sumber pendapatan baharulah bagi Sarawak di dalam masa yang akan datang. Walau bagaimanapun, katanya buat masa ini masih terdapat beberapa perkara yang perlu diselesaikan dengan Petronas sebelum dapat meraih hasil dari aktiviti terbabit. Aktiviti pengagihan gas kini dijalankan oleh Petros Niaga Sdn Bhd. Dato' Sri Julaihi bercakap kepada pemberita selepas sebutan Maulidur Rasul peringkat daerah Sebuyau di Masjid Al-Muflihin Sebuyau. Beliau sebelum itu menyertai lebih 600 masyarakat Islam dalam perarakan Maulidur Rasul. Universiti Putra Malaysia UPM Kampus Bintulu mencipta rekod baru membaca tanpa henti selama 316 jam melibatkan 790 pembaca bermula 2 September dan berakhir semalam. Ia mengatasi rekod lama yang dicatatkan pada 2010 iaitu 220 jam. Pengarah program Festival Kepustakaan 2024, Nurul Shah Mohd Shah berkata usaha tersebut dijalankan tanpa henti selama 14 hari bermula 2 September lalu. Tetapi pengisian utama kita adalah cubaan untuk memecahkan rekod sebanyak 316 jam bagi aktiviti membaca tanpa henti ataupun cadangan daripada pihak Malaysia World of Record adalah the longest readathon. Dan alhamdulillah pada hari ini kita berjaya. 316 itu adalah kepunyaan UPM Kampus Bintulu Sarawak. Beliau berkata demikian selepas majlis pengumuman pencapaian tersebut oleh Malaysia Book of Records di Dewan Sri Kenyalang UPM Kampus Bintulu. Sementara itu, Naib Chancellor UPM Datuk Profesor Dr. Ahmad Farhan Sadullah berkata pencapaian tersebut melalui The Longest Readathon bertujuan memupuk budaya membaca berterusan khususnya dalam kalangan warga UPM Kampus Bintulu. Kerana pembacaan ini kalau kita tidak lakukan, saya rasa itulah bagi pembudayaan pembacaan yang berkualiti yang perlu kita ada. Dan kita juga perlu menapis bahan pembacaan kita supaya kita tahu mana yang benar, mana yang sepah, mana yang tidak, yang sesat dan mana juga yang perlu menjadi pengajaran. Program yang mendapat sokongan Dewan Bahasa dan Pustaka, Bintulu Port dan Pejabat Pendidikan Daerah Bintulu itu turut melibatkan murid-murid sekolah rendah dan menengah di sekitar Bintulu. Polis menahan dua lelaki tempatan bersama 143 pokok ganja serta 1,742.2 gram dadah bernilai 3.6 juta ringgit menerusi satu serbuan di sebuah rumah di Jalan Piasau Miri Jumaat lepas. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Manca Atta dalam sidang media di Miri berkata suspek masing-masing berusia 41 dan 61 tahun. Kedua-duanya merupakan majikan dan pekerja dan telah menanam pokok ganja sejak 9 bulan lepas. Tangkapan itu merupakan yang terbesar di Sarawak tahun ini membabitkan pokok ganja. Modus operandi, suspek membeli bunuh benih pokok ganja dari luar negara secara online dan pengantaran dibuat menggunakan perkhidmatan kurier. Harga sepeker biji ganja dianggarkan bernilai USD 100 USD ya. Satu paket biji ganja digunakan untuk benih penanaman ganja. Dan seterusnya suspek menahan benih pokok ganja ini di kawasan rumah kediaman secara sulit. Dana ganja yang dihasilkan dari pokok ganja tersebut dijual di sekitar Miri dengan harga RM1 untuk 100 gram. Jelas Datuk Manca, ujian saringan air kencing mendapati kedua-dua suspek positif dadah. Polis turut menyita sebuah kereta bernilai RM20,000 dan sebuah motosikal bernilai RM4,500. Kedua-dua suspek ditahan reman sehingga 21 September ini untuk siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 6B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 39B Akta Sama. Baik, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Selamat Hari Malaysia. Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Kembali bersama Otto untuk perkembangan berita selanjutnya. Baik, terima kasih Nursila dari Kuching.